Okey. Nombor satu, terangkan sama ada persamaan berikut ialah persamaan linear dalam satu pemboleh ubah atau bukan. Bila cakap pasal persamaan linear, kuasa sama dengan satu. Jadi, pemboleh ubah atau bukan. Jadi, sekarang kuasa mesti satu. Okey, kalau tengok A ni, M tambah 5 sama dengan 12. Pemboleh ubah yang ada ialah M. M ni satu pemboleh ubah. Lepas tu kita kena tengok dia ni linear ke tak. Kuasa dia satu. Jadi betul. Sebab pemboleh ubah dia satu iaitu M dan juga kuasa M sama dengan 1. Kita tahu kalau M kuasa 1 sama dengan 1. Kuasa ni melambangkan berapa kali dia berulang didarabkan. Okey, kedua. 3P tolak 2 sama dengan negatif 7. Kalau macam ni, kita boleh kembangkan dulu. Kita tengok 3 darab P, 3P. 3 darab negatif 2, negatif 6 sama dengan negatif 7. Kalau kita tengok pemboleh ubah ada satu je iaitu P. Kita tengok pemboleh ubah satu sama dengan P. Kuasa P sama dengan satu. Kuasa P sama dengan satu. Kalau tak tulis kuasa berapa, kita tahu-tahulah yang dia ni memang kuasa satu macam ni. Jadi ini persamaan linear, ini pun persamaan linear. Okay. C, 9X tambah 8Y sama dengan 10. Satu pemboleh ubah. Kalau tengok, kita ada dua pemboleh ubah, X dengan Y. Jadi, bukan persamaan linear dalam satu pemboleh ubah. Kenapa? Sebab dia ada dua pemboleh ubah. Tapi kita tengok pemboleh ubah dia memanglah kuasa satu, nampak? Tapi sebab dia ada dua pemboleh ubah, jadi bukan. D, K kuasa 2 tolak 5K sama dengan 4. Kalau tengok sini, yang ni K kuasa 2 betul. Jadi, kalau tengok persamaan linear, kuasa maksimum 1. Sekarang kuasa maksimum 2. Jadi dah salah. Dia bukan persamaan linear. Kenapa? Sebab kuasa tertinggi, kuasa tertinggi sama dengan 2.